Hai korang, saya Im Kamen dan hari ni saya akan buat review entry grade Kamen Rider Saber. Dan ini merupakan salah satu model kit yang kira entry grade ni macam untuk 3 tahun ke atas. Memang sangat sedang, tak perlu apa-apa tools, tak perlu paint dan ada 36 part saja. Dan bagi sesiapa yang tak pernah pasang model kit, korang boleh try Kamen Rider Saber ni, entry grade ni. Sebenarnya saya beli ni macam biasalah tahun lepas. Lepas tu letak sana sini, lupa tengok Kamen Rider Zero One pun tak pasang-pasang lagi. Gila lah. Right, kita boleh nampak logo Bandai warna biru kat sini. Dan ni adalah part-part dia, ialah ilustrasi dia. Tengok ke tepi, snap fit dia macam tu je. Kat sini ada tunjuk sikit. Okay, Bandai Spirit lalala. Okay, dan di dalamnya pula kita akan nampak macam ni lah part-part dia. Jadi kalau nak try sesuatu yang baru pada korang yang tak pernah cuba, boleh try cari ni. Harga dia, saya rasa saya beli tu RM25, tapi saya tak ingat ataupun saya tak pasti kat Malaysia jual berapa. Korang boleh cari kat kedai-kedai model kit ataupun pasaraya lah. Okay, kat dalam ni ditunjukkan juga. Okay, ni dia. Ini adalah manual pemasangan dia. Nampak Bandai Hobby Side untuk case. Jadi memang budak-budak boleh senang pasang. Okay, let's entry grade. Jadi sekejap lagi saya akan tunjuklah cara pasang dia. Okay, selepas beberapa minit, macam korang tengok tadi, kita akhirnya berjaya memasang. Okay, benda ni memang sangat mudah dan tak ambil masa lama untuk pasang. Okay, diberikan juga satu extra hand. Jadi boleh buat tangan berpenumbuk dan tangan memegang pedang. Pedang ni dah dia lekat. Okay, macam korang tengok tadi, kita lekatkan stiker dan kita gabung-gabung memang siap. Dan dia punya artikulasi tak ada banyak sangat kepala. Ini memang boleh pasang balik sebab macam tu je. Okay, tangan dia dua-dua belah boleh. Ni pun boleh. Okay, dan ni kita boleh tukar-tukar. Okay, alamak, tertanggal. Saya tak masukkan ketat-ketat. Okay, ni tak boleh gerak. Tetapi yang ni dia boleh gerak. Ni ada gerak sikit. Dan tapak kaki. Dan itu saja artikulasi yang ada pada entry grade ni. Dan jom tengok dia punya detail. Okay, kepala dia semua warna-warna dah siap, standard dah. Cuma korang perlu lekatkan beberapa stiker je macam korang tengok tadi. Okay, jadi saya rasa sampai situ sajalah. Sampai sini sajalah review pendek kali ni. Kita jumpa lagi dalam review akan datang. Thanks for watching.